RM100 ni aku takkan nak bagi korang giveaway. Okay, giveaway yang kedua ya, yang jatuh kepada bam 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 Encik Ryan daripada cerita TNR Disney Channel akan mendapatkan kereta ini. Tanah bam. Aduh. Okay guys, ya betulnya, tapi yang ni tak ada giveaway ya. Aku sayang ni. Korang dah ingat ada giveaway. Ni part 2. Okay. Thanks for watching guys.